bahawa sekolah pelikalah bukan hanya tidak boleh dipertikaikan tapi dilindungi ya oleh perlembagaan negara. Melayu akan hilang kuasa selama-lamanya. Melayu akan hilang kuasa selama-lamanya. Sekiranya. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan memperbincangkan bahasa Indonesia dan nasib bahasa Melayu Malaysia. Kita tahu bahasa Indonesia telah resmi menjadi bahasa yang digunakan dalam sidang UNESCO. Tapi bahasa Melayu Malaysia berbeda nasibnya. Bahasa Melayu semakin sulit dimartabatkan karena adanya sekolah khusus Cina dan India. Baru-baru ini putusan Mahkamah Malaysia malah mengukuhkan keberadaan sekolah khusus tersebut. Artinya keberadaan bahasa Mandarin dan bahasa Tamil akan semakin kukuh juga di sekolah Malaysia. Yuk kita simak videonya ya. Putusan hari ini kita alu-alukan keputusan dilakukan oleh Yang Arif yang telah memberikan satu keputusan yang sangat jelas. Bukan sahaja kita menang dalam kes ini, tetapi Yang Arif dalam ucapannya, keputusannya berkata bahawa sekolah pelikalah bukan hanya tidak boleh dipertikaikan tetapi dilindungi ya, oleh perlembagaan negara dan diberikan dan kewujudannya sebelum kemerdekaan. Jadi saya rasa ini keputusan yang sangat jelas dan kita berharap bahawa ini akan clear the air ya? Bahawa tidak ada lagi yang mencurigai adanya wujudnya sistem pendidikan pelbagai aliran ini dan ia tidak ya? Tidak akan menyebabkan polarisasi seperti mana yang dipertikaikan. Dan kita berharap bahawa masyarakat sudah cukup di sini. Kita sepatutnya fokus and move on. Jangan lagi kita memainkan isu-isu seperti ini. Tidak ada isu sebenarnya antara kita semua. Terima kasih Menteri. Can you say the words to help you? Hari ini kita terima satu berita yang baik. Sebelum saya dilantik menjadi Timbalan Menteri, saya telah menjadi peguam dalam rombongan peguam yang telah mewakili defendant dalam kes ini. Ini adalah satu keputusan bersejarah yang telah mengiktirafkan kewujudan sekolah Tamil dan juga sekolah Cina yang dipanggil sebagai sekolah-sekolah vernacular, seperti mana yang diterangkan bahawa kewujudan itu telah pun ada sebelum merdeka dan apabila perlembagaan digubal dan dilaksanakan, sekolah-sekolah ini telah terus wujud dan tidak perlu dipertikaikan pada masa ini, dan kewujudan ini telah pun is guaranteed under the constitution. Jadi ia tidak perlu dipertikaikan lagi. Dengan kata-kata yang begitu kuat dan jelas oleh dengan keputusan yang begitu terang dan jelas dibuat oleh Mahkamah Rayuan pada hari ini, kita berharap pihak-pihak plaintif tidak akan membuat sebarang rayuan selepas daripada ini, sebab ia telah pun diputuskan bahawa ini adalah hak di bawah perlembagaan, dan hak perlembagaan adalah satu yang tidak perlu dipertikaikan oleh mana-mana pihak dan ia tidak akan membawa sebarang manfaat kepada negara. Jadi saya bagi pihak kementerian dan juga saya sebagai seorang sebahagian daripada kerajaan sangat mengalu-alukan keputusan ini, dan ini adalah satu kemenangan yang baik kepada Kementerian Pendidikan juga. Terima kasih. Kita tu panggil Yang Arif Hakim dalam membaca alasan debat hakiman tersebut. Beliau telah mengatakan bahawa mahkamah bukan tempat untuk memutuskan sama ada sekolah-sekolah jenis kebangsaan maupun sekolah-sekolah jenis ini mengakibatkan pemecahan perpaduan itu tidak. Itu adalah untuk pihak
kerajaan tertentu, kerajaan berkenaan untuk membuat polisi yang berkaitan. Mahkamah cuma bertanggungjawab untuk membuat penyelesaian pertikaian berpandukan kepada apa yang mereka tarifkan sebagai kandungan perlembagaan. Akibat daripada itu adalah untuk kerajaan mengadakan polisi ini. So ini kita perlu faham juga bahawa itulah dia separation of powers atau pengasingan kuasa. Mahkamah membuat keputusan berpandukan kepada apa yang mereka percaya adalah kandungan perlembagaan dan perlembagaan. Dan seperti yang saya telah katakan tadi, sememangnya kes ini berpunca daripada sumber undang-undang tertinggi. Jadi kita wajar walaupun sekalipun keputusan, dan sebelum ini saya juga telah difahamkan bahawa pihak sana juga sekalipun keputusan tidak memihak kepada mereka, telah pun berunding untuk membawa keputusan. Jadi isu ke Mahkamah Persekutuan adalah satu isu yang wajar dalam kes seperti ini. Sebab isu perlembagaan perlu ditamatkan, tidak boleh tinggalkan secara sekerat jalan. Bila dulu, bila dah siap dokumen, kita akan maklumkan. Tapi sementara itu, semua rakyat kita wajar faham bahawa mereka perlu menghormati keputusan. Begitulah guys, sulitnya memartabatkan bahasa Melayu di Malaysia. Tak cuma dalam urusan bahasa, dalam soal politik pun kaum Cina semakin berkuasa di Malaysia. Hal itulah yang merisaukan kaum Melayu Malaysia. Ada rencana Partai DAP berusaha memperjuangkan penambahan kursi parlemen lewat pemekaran daerah pemilihan. Yuk kita simak video berikut. Melayu akan hilang kuasa selama-lamanya. Melayu akan hilang kuasa selama-lamanya. Sekiranya persepadanan raya ini dilaksanakan. Ahli Parlimen DAP telah bercakap dalam Dewan Rakyat secara lantang bahawa ini tentang perlunya proses persepadanan semula kawasan pilihan raya dilaksanakan. Terutamanya untuk menambah kerusi-kerusi parlimen di kawasan bandar. Di Malam Menteri, Jabatan Menteri telah mengesahkan bahawa proses persepadanan semula kawasan pilihan raya telah dimulakan bagi negeri Sarawak tahun ini, Sabah tahun 2025 dan Semenanjung Malaysia tahun 2026. Saya jangkakanlah bahawa kursi DAP akan bertambah sekali ganda jika proses persepadan semula kawasan pilihan raya ini dilaksanakan oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Daripada 40 kursi yang dimiliki oleh DAP sekarang, mungkin boleh bertambah jadi 80 kursi. Ini tak termasuk soal gerrymandering yang akan dibuat di kawasan-kawasan parlimen sedia ada untuk memberikan kelebihan pada parti-parti seperti DAP dan rakan sekutunya dalam Pakatan Harapan. Dan jika ini berlaku, DAP akan menjadi sebuah parti yang amat berkuasa dalam kerajaan. Saya takut dengan hal begitu. Saya percaya pada masa itulah cita-cita utama mereka untuk memperjuangkan kesamarataan hak dan penghapusan dasar-dasar pro-bumiputera seperti yang terkandung dalam Deklarasi Setapak 1967 dan perlembagaan DAP akan dilaksanakan. Na'udzubillah himin zalik. Veteran DAP Lim Kit Siang secara konsisten mendesak supaya Perdana Menteri dilantik dalam kalangan bukan Melayu. Malah naratif itu diletakkan sebagai impian dengan menggariskan seolah-olah Malaysia akan maju apabila Perdana Menteri adalah dari kalangan bukan Melayu. Timbalan Pengerusi Gerakan Tanah Air GTA Aminuddin Yahaya berkata, naratif ini telah menjadi roh perjuangan DAP sehingga ramai yang termakan dengannya, terutama mereka yang bekerjasama dengan DAP. Aminuddin yang juga jurucakap Gagasan Bangsa menerusi satu hantaran di laman Facebook hari ini tegas dengan pendirian bahawa jawatan Perdana Menteri mestilah dari kalangan orang Melayu Islam. Ini kerana katanya perkara 3-1 Perlembagaan Persekutuan yang menjelaskan bahawa Malaysia adalah negara Islam. Sehubungan itu katanya tidak mungkin sebuah negara Islam dipimpin oleh bukan Islam. Menurut Aminuddin, sumpah yang di-Pertuan Agong YDPA adalah untuk menjaga Islam. Justeru ketua eksekutifnya mestilah dari kalangan orang Islam. Selain itu katanya majoriti penduduk negara ini adalah orang Melayu Islam dan mana mungkin majoriti orang Melayu boleh redha jika mereka diketuai oleh bukan Islam sebagai Perdana Menteri.
Tambahnya lagi, kedudukan Malaysia dalam Pertubuhan Kerjasama Islam OIC akan pincang jika Perdana Menteri adalah bukan beragama Islam. Jelasnya, gagasan Malaysian Malaysia yang dibawa oleh DAP adalah bertentangan dengan Perkara 152 dan 153 Perlembagaan Persekutuan. Aminuddin berkata, DAP kini menjadi nadi utama dan terbesar dalam gabungan yang membentuk kerajaan, mungkin boleh mula melobi jawatan timbalan Perdana Menteri pula, khususnya untuk bukan Melayu, dan selepas itu boleh perlahan-lahan naik menjadi Perdana Menteri. Beliau berkata demikian mengulas kenyataan Kit Siang semalam yang seolah-olah mendesak supaya Perdana Menteri dilantik dalam kalangan bukan Melayu dan diyakini kononnya boleh maju satu hari nanti. Sehubungan itu, Aminuddin mempersoalkan apakah masih ada yang tidak nampak bagaimana ianya sebuah rasisme terutamanya terhadap Melayu. Begitulah guys nasib kaum Melayu Malaysia yang selalu merasa terancam secara politik. Politik perkauman memang menjadi masalah laten di Malaysia dan tampaknya masih sulit dihilangkan. Terima kasih telah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.